بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى صلاة وسلاما على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري Wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla Wa anta taja'alul hazna wa sahba idha syikta sahla Allahumma anfa'na bima'alamtana Allahumma anfa'na bima'alamtana وعلمنا ما ينفعنا wazidna علما يا رب العالمين. Al-fadil tuan imam tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Taala sekalian Alhamdulillah Syukur kita ucapkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang melimpahkan kepada kita rahmat dan nikmatnya untuk terus kita berada di bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini. Pada malam ini suri kita akan bicarakan tajuk akhlak muslim menempah untuk masuk ke syurga. Dalam sebuah hadis Yang diriwatkan daripada Seorang sahabat yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu Beliau berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang amal yang paling banyak memasukkan seseorang ke dalam syurga. Lalu beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda takwallah wa husnul khuluq iaitu takwa kepada Allah dan akhlak yang baik. Kemudian beliau ditanya pula tentang apakah pula amalan yang membuatkan seseorang itu banyak dimasukkan ke dalam neraka maka Nabi menyatakan lidah dan kemaluan al-fam wal-faraj maknanya berdusta mengumpat fitnah dan sebagainya dan juga tidak menjaga kemaluan ataupun berzina dan sebagainya ini penyebab kepada ramai di kalangan manusia dimasukkan ke dalam neraka. Ini hadis riwayat Ketermidi Rahimahullahu ta'ala Dan bila kita bercakap tentang akhlak yang baik ni tuan-tuan Banyak kelebihannya yang Kalau kita lihat dalam konteks Bila mana kita dibangkitkan nanti di akhirat Orang yang mempunyai akhlak yang baik dia akan dekat bersama dengan Rasulullah di padang masjid. Ini disebutlah hadis. Sesungguhnya di antara yang paling aku cintai dan yang tempa dan tempat duduknya paling dekat kepada ku kelak pada hari kiamat ialah orang yang paling baik akhlaknya. Dan sesungguhnya orang yang paling aku benci Kata Nabi ya eh? Dan paling jauh tempat duduknya daripada ku pada hari kiamat adalah Orang yang paling banyak berbicara Berkata-kata yang tidak bermanfaat Dan merendahkan orang lain Para sahabat pun bertanya Wahai Rasulullah Siapakah orang yang merendahkan orang lain itu? Nabi SAW menjawab Orang-orang yang sombong hadis riwayat at-tirmizi e juga tuan-tuan eh? maknanya nabi kata orang yang dia paling cinta dia paling suka dan paling dekat tempatnya dengan aku di hari kiamat di padang mahsyar esok tuan-tuan ialah orang yang paling mempunyai akhlak yang begitu baik kan sebab kita nanti dihimpunkan kan ramai macam mana kita nak dekat dengan rasulullah Manusia yang begitu ramai tuan-tuan Jadi Antara cara untuk kita dekat dengan Rasulullah Punya akhlak yang baik eh? Bahkan Nabi juga kata orang yang paling dia benci Dan jauh dengan dia di hari kiamat esok Ialah orang yang Sombong Merendahkan orang lain eh? Orang yang banyak berbicara dengan bicara yang tak baik maka dia akan berada jauh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kalau kita merujuk kepada hadis lagi tuan-tuan eh? banyak hadis ni yang menyebut tentang akhlak yang baik ni ya. Eh? Antaranya Rasulullah bersabda khiyarukum ahasinukum akhlaqa. Sebaik-baik kamu adalah orang-orang yang paling baik akhlaknya. Maknanya tuan-tuan, manusia yang terbaik manusia yang punya akhlak yang baik sebaik-baik manusia dia punya akhlak yang baik begitu dalam yang lain banyak selam juga bersabda sebaik-baik kalian adalah orang yang paling boleh diharapkan kebaikannya dan aman daripada keburukannya tuan-tuan orang yang baik akhlak yang baik orang harap dia dan juga orang ini orang yang aman daripada Melakukan perkara yang buruk kepada orang lain Maknanya kita boleh berkawan dengan orang macam ni tuan-tuan Boleh harap Dan kita akan rasa aman kita berkawan dengan dia Itu orang yang ada Akhlak itu sebaik-baik Sebaik-baik manusia Juga Nabi kata Sebaik-baik kalian orang yang paling Baik terhadap ahli keluarga dia Begitu-begitu Tuan-tuan ha? kita jangan ada akhlak yang baik dengan Kawan dengan akan dengan jiran dengan orang lain eh? orang yang kita tak kenal ke ataupun kita kenal eh? tapi jangan kita tidak mempunyai akhlak dengan ahli keluarga kita mana kita kena baik dengan ahli keluarga kita tuan-tuan ha gitu kan kadang-kadang kita tengok kan dengan orang kawan bukan main baik kan tapi dengan isteri kan dengan anak-anak sendiri renggang kan makna tidak ada maknanya di sudut silaturrahim tu ah tidak kuatlah kan ini satu benda yang tak sepatutnya lah bahkan kita patut dahulukan keluarga daripada orang lain al aqra fal aqrab yang paling dekat itu lebih utama daripada yang jauh tuan-tuan bahkan dalam konteks bila kita nak menolong kita nak bantu pun Kita lihat orang yang lebih dekat dengan kita dulu Kita bantu Ni kita bantu orang yang jauh dengan kita Orang kita tak kenal pun kadang-kadang Yang kenal dengan kita Yang susah Yang perlu bantuan Kita tak peduli Ini bukan suatu perkara yang Tak sepatutnya Itu sebab tuan-tuan Bila kita bagi bantuan Zakat ataupun sedekah kepada ahli keluarga kita yang layak terima zakat dan sedekah tuan -tuan, kita dapat dua pahala satu pahala sedekah yang kedua pahala silaturrahim kita dapat menghubungkan hubungan keluarga tuan -tuan, dengan sebab kita memberi orang akan makna dia akan apa tu dia akan ingat akan jasa kita tuan-tuan ya yeah. Tapi kalau kita bagi dekat orang yang jauh yang kita Dapat satu pahala je Sedekah je ya. Sebab dia tidak ada hubungan keluarga dengan kita Nampak tak? Bagi sebab itu kita nak kena Dahulukan keluarga daripada orang lain Itu sebab Nabi kata Khairukum khairukum li ahli Ana khairukum li ahli Sebab baik kamu lah orang yang yang, yang apa yang baik dengan keluarga dia dan akulah orang yang terbaik dengan keluarga aku tuan-tuan. Jadi keluarga mesti di dahulukan Itu akhlak Itulah akhlak kan kadang-kadang kan Dengan cakap dengan kawan kami lembah lembut kan Ya, ya, ya Tapi bila cakap dengan isteri, cakap dengan anak-anak ha? ha, kan Cengih yang main Kan, ha, kasar, kasar Kan, tak betul lah kan Dengan orang lembut kan, lemah lembut dengan orang Kami lemah lembut Kan, tapi dengan isteri anak-anak Kasar kan Ha, dia seorang utara kan? orang-orang Perak tapi Perak belah utara dah. dia belah tu belah Kedah lah kiranya ayak kan. tapi boleh faham tak? sini ini, international faham tak? Boleh cakap Terengganu ke Kelantan ke boleh faham lah ke insya-Allah. Kan? <tid> <Aa>, begitu <tid> ha? Hmm, okey. Apa lagi? Nabi kata apa lagi? Sebaik-baik manusia adalah orang yang paling bermanfaat bagi orang lain. Maksudnya apa? Dia ada akhlak lah. Kalau dia tidak ada akhlak, macam mana dia nak memberi manfaat kepada orang lain? Mesti dia ada akhlak. Kita akhlak tu, ya, perkara yang sangat penting. Nah, hadis lain sebut, sebaik baik sahabat di sisi Allah, adalah orang yang paling baik terhadap sahabatnya, sebaik baik jiran tetangga di sisi Allah, adalah orang yang paling baik terhadap jiran tetangganya. Begitu juga. Kita dengan sahabat ni tuan-tuan, kena baik maknanya bila kita ni tiada dirindui. Ha ah, gitu. Kalau kita ada tak ada pun sama ya tuan-tuan kan sahabat kata siapa pun ah tak tu belum baik lagi tu. Kan kalau kita baik ni maknanya kalau tak ada kita ni tuan-tuan orang bertanya-tanya. Kan bahkan kalau kematian kita maka akan ditangisi Ha orang akan tangis tangis kita itu itu makna apa sahabat yang baik tuan bukan senang nak cari sahabat baik tu kan ini sahabat kencing sahabat adalah kan kencing kawan ha, itu masalah kencing mana ni biasa dah kan kencing kawan tak tahan ni kan ha, gitu dia ha, nampak tak ha? tak jadi juga kadang-kadang kaki kencing ni tuan-tuan Ha, ya yang kencing tu kawan kita juga, bukan lain kan. Ha, yang kita kenal lah tu kan, yang kita kenal tu kencing tu. Ha, itu tak adillah. Apa lagi? Nabi kata apa lagi? Sebab baik manusia adalah orang yang memiliki hati yang mahmum dan lisan yang jujur. Hati yang mahmum ni apa dia? Hati yang memiliki hati yang bersih dan bertakwa, tidak ada dosa, tidak berbuat zalim, serta tidak ada kebencian dan hasad. Itu dikatakan hati yang mahmum. Tuan-tuan, eh, ini orang yang ada akhlak ni tuan-tuan. Eh. Baik. Banyak lagi lah kalau kita lihat. Eh? Tengok kalau Rasulullah punya akhlak ni tuan-tuan, kita ada masa lagi 10 minit. Eh? Baginda selalu diam. Dia bercakap bila perlu. Itu akhlak. Dia cakap je ya, kan. Tadi kan. Berbicara ketika perlu ni Rasulullah ni Perbicaraannya fasih Ringkas tetapi padat Nabi tuan-tuan Dia ada jawami miur kalim Dia bercakap ni tuan-tuan Memang padat tapi Dia meliputi semua ha, Maknanya ha, Dipahami maknanya Berfikir terus menerus Maknanya Nabi ni seorang yang Menggunakan akal Bila nak cakap ha? Dia begitu orang kalau dia ada ilmu ni Dia bercakap dasarkan ilmu Kan ha, Dia tak macam orang politik Dia bercakap dulu Kan Dia fikir kemudian Itu orang politik kan ha, Itu sebab dia janji banyak-banyak janji Tapi dia tak boleh buat kan ha, Itu orang politik kan ha, Kalau orang yang Yang ni lain Orang alim lain Tentuan orang yang ada akal ni lain tidak, Nabi SAW juga menghargai ya, eh? nikmat sekecil apa pun tanpa memperlekehkannya nikmat yang Allah bagi ni walaupun kecil disyukuri nabi nabi ha? tidak pernah mencela makanan apabila suka ha? apabila suka bagi nak makan jika tidak tinggalkan tanpa mencelanya contoh bila ada jamuan kan kalau ada makanan yang kita suka makanlah kalau tak suka jangan cela tak makan tak apa tapi jangan tak sedap ha? kan, itulah kan ha, tapi kalau kita pergi kedai makan kena kira juga tak? boleh tak? boleh tak sedap, kita bayar tak? kalau makan free okey lah, kan makan free, kan ha, tak sedap, ha, jangan celah ha, itu makan free tuan-tuan, kan ha, kalau kita bayar tu ha, kita kena komplain tu dia kata kan, kalau sedap beritahu kawan, kalau tak sedap beritahu, ha, dia punya ni lah kan, kedai dia tu, kan ha, ah, beritahu tuan-tuan eh, ni kalau meniaga tak sedap tak kan orang komplain tak apa itu ini, tak apa kan jadi eh, macam umat isteri kita masak kan ah, tapi kena beritahu juga kadang-kadang tu kan bukan kita cela makanan kita bagi tahu kata Masakkan tu ha ah, tak apa kan eh? itu masalah apa kan? Eh? baik Nabi SAW tidak pernah marah yang ada kaitan dengan urusan dunia. Nabi tak marah tuan, -tuan. Urusan dunia Nabi tak marah. Eh? Marah bukan kerana nafsu Nabi. Tidak pernah berkata kotor, berbuat keji dan melampaui batas. Tak pernah tuan. -tuan. Nabi tak pernah menggunakan kata-kata kesat, lucah, kasar, tak ada. Ya. Eh? Tidak pernah membalas kejahatan orang dengan kejahatan. Tak. Walaupun orang buat jahat dekat Nabi kan, eh? Nabi tak balas dengan kejahatan. Eh? Malah baginda memaafkan dan berlapang dada. Tangan baginda tak pernah memukul selain untuk berjihad di jalan Allah. Dia tak pernah pukul orang. Melainkan dalam keadaan dia berperang, berjihad itu ya. Ha? Berperang, mukul, bunuh, tak apa. Apa lagi? Rok wajah selalu ceria. Ha? Perangannya dapat dicontohi dengan mudah, lemah, lembut dan peramah. Tidak pernah bersikap keras dan bertindak kasar terhadap orang lain. Berteriak-teriak tak boleh. Nabi tuan-tuan bila bercakap Dia tidak angkat suara Kan? Macam kadai tu Seburuk-buruk suara Suara kadai tu tuan Teriak kan? Tak betul tu Kan? Tengah macam orang Arab Mekah lah Contoh lah, contoh lah kan? Arab Mekah ni bila bercakap tuan-tuan Dia kasar Itu pesen dia dah Kan? Dia cakap tu derah Kuat Kan? Itu ha, pesen dia ha, Macam nak marah Tapi sebenarnya dia tak marah dia memang style gitu dah Tapi tak boleh lah sebenarnya Walau macam macam mana kan Tak boleh lah Cakap tu sederhana Jangan angkat suara Tak boleh Lebih-lebih lagi Bila kita bercakap dengan Guru kita Ibu kita Bapak kita Orang yang lebih tua pada kita kan Kita kena rendahkan suara tu Allah kata Ya ayu amla tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi kan Apatah lagi Mengangkat suara ke atas suara Nabi Sallam tak boleh. Itu perkara yang dilarang. Eh? Baik. Apa lagi? Uh, tidak pernah mencela dan memaki hamun orang lain. Tidak, tidak pernah mencungkir rahsia orang lain. Tidak pernah berbicara kecuali sesuatu yang menjanjikan pahala. Nabi dia bercakap ni tuan-tuan. Ada pahala. Bukan sia-sia punya. Kan? Kita ni kadang-kadang cakap lara sia-sia banyak. Ha? Huh? paling berlapang dada, paling tepat dalam berbicara, paling halus kepribadiannya, paling ramah dan beradab dalam pergaulan dan muamalahnya. Itulah dikatakan akhlak Rasulullah ni. Kan? Yang Nabi kata, yang Allah kata wa innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad berada di atas akhlak yang paling agung. Nabi ni tuntutan akhlak dia berada di kemuncak Siapa pun tak boleh menandingi akhlak yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tu kata Nabi, "Innamal bu'istu liutim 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 ma makarim al Hanya sebenarnya aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang antara sebab Nabi diutuskan sebagai seorang rasul ialah untuk menyempurnakan akhlak tuan-tuan. Kan -tuan. lebih-lebih zaman tu zaman jahiliah Arab Jahiliyah, Badawi dan sebagainya tuan-tuan kan. Tapi tss, Nabi muncul sebagai seorang pendidik Rab Murabi kan. Nabi ni seorang yang lemah lembut, al-amin seorang yang jujur, amanah sebelum diangkat sebagai rasul lagi. Nabi sudah menjadi seorang yang al-amin tuan-tuan. Mana ada orang digelar al-amin? Adakah? Mana ada? Nama Muhammad Amin adalah itu <tuh tuh> belum tentu lagi dia seorang Al-Amin Nak katanya Nabi seorang-seorang Seorang yang hanya digelar sebagai Al-Amin Sebelum diangkat sebagai Rasul Orang tahu dah dia seorang jujur amanah Berbicara ni berbicara yang Betul tak pernah berdusta tu tuan Itu Nabi Muhammad eh, Sallallahu Alaihi Wasallam Kemudian yang akhirnya ya, eh, Kalau kita lihat dalam konteks yang lain juga Haa eh, kata Yusuf bin Asbad rahimahullah ta'ala ta berkata tanda akhlak mulia ada 10 pertama jarang berselisih kan kita ni kalau boleh juga tuan-tuan tak payahlah nak bersisih faham kan tak payah kita nak berdebat lah debat kan maknanya kalau kita cakap kita sampaikan apa yang kita kata kita tak perlu kita nak mempertahankan tak payahlah. Orang nak terima ke tidak terpulang. Tapi kita kena ada dalil hujahlah. Kan? Kita bagi itu dengan sebab ada dalil dan hujah. Kadang-kadang orang tak tolak, orang tak terima juga. Biarlah. Kan? Makna kata kita jangan paksa orang untuk menerima pendapat yang kita berikan. Tak payah kita berdebat. Amalan jarang bersih. Yang kedua bersikap adil. Tidak menganiaya tidak menzalimi diri sendiri, ahli keluarga, isteri, anak-anak dan juga orang lain. Sikap adil ni bukan setakat pemimpin yang adil. Kita pun kena adil juga tentu dalam konteks muamalah hidup kita ni. ya. Eh? Yang ketiga, meninggalkan sikap mencari-cari kesalahan orang lain. Tak perlu kita nak cari salah orang lain. Memang orang kita pun salah. Kan? Bukan orang lain yang salah. Kadang-kadang kita tak nampak Kesalahan kita Kelemahan kita Kekurangan kita Siapalah kita ni tuan-tuan Tapi kita semua bah besar ni kan Dia nak cari kesalahan orang lain Tapi kalau dia nak, nak memperbetulkan Nak memperbaiki tak apa Bukan kata tak boleh tuan-tuan eh? Memperbaiki, memperbetulkan keadaan Agar dia terus berlaku tak apa Tapi semata-mata nak jadi bahan bualan tak payahlah Ya, eh, tak Ya. Eh? Kemudian yang keempat berusaha memperbaiki keburukan-keburukan yang nampak. Dan makna kita cuba memperbaiki kalau ada keburukan. Yang kelima mencari uzur bagi orang yang salah. Mungkin dia sebab, kan? Mungkin dia tersilap, mungkin dia tersalah. Ha gitu. Makna kita husnul zan. Ha, kita tak terus menyatakan dia salah kan? Kita kata mungkin dia ada sebab lah tu kan? individu ha? Eh? itu lebih baik. Yang kena bersabar menghadapi gangguan. Contohnya, eh? sabar. Bila kita diganggu, bila kita disakiti, kita kena sabar. Kalau orang maki mahumun kita kan, orang kata apa kat kita pun, sabarlah. Cobaan kan, semua itu. Eh? Sabar. Eh? Kemudian yang ketujuh, merenung diri dengan mencela diri sendiri. Ha, maknanya kita ni kena tengok diri kita punya ke, kelemahan kita kita cela diri kita bukan cela orang lain yang kelapan sibuk mengurus aib aib sendiri tanpa mengurus aib orang lain yang kesembilan berwajah ceria tuan-tuan ceria manis wajah yang senyum senyumlah kan nabi kata tabassumuka fi wajhi akhika sadaqah senyuman kamu kepada saudara kamu itu adalah sedekah ha senyum senyum ha, kan senyumlah senyum ni sedekah tuan-tuan tapi yang pula boleh tabung lalu tu kan? Ada senyum kan? Itu bukan sedekah yang tu kan? Dia minta kita letak duit tuan-tuan ana bukan kita senyum kan? Dan yang ke lembut perkataan. Lemah lembut tuan-tuan Jangan kita tengking menengking kan kita gunakan perkataan kesat, kasar dan sebagainya. Sebab apa? Sebab orang tak suka. Kan? Kita tak suka dikasari Sebegitu juga lah kan Kita pun tak suka dikasari Kita pun tak boleh mengkasari orang lain Dia begitu ha? Itu sebablah orang-orang yang bekerja di Di pejabat-pejabat awam ni Dia kena guna bahasa-bahasa lembut Bila bermuamalah ni kan Kadang-kadang dia Dia tak berapa friendly kan Orang kata kan Jadi orang pun tak sukalah Jadi kita nak kena Biar orang suka ha, itu yang dikatakan akhlak Yang inilah yang menyebutkan Yang Nabi kata Kebanyakan orang yang dimasukkan ke syurga di akhir akhirat nanti Ialah dengan sebab dua benda Takwa Allah, takwa kepada Allah Dan yang kedua Husnul khuluk Iaitu baiknya akhlak insyaAllah ha, Dan juga sebaliknya juga yang banyak menjadikan sesuatu itu dia masuk ke neraka disebabkan ni kan lisan dia dan juga tidak menjaga kemaluan dia tuan-tuan. Mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang yang bertakwa kepada Allah dan orang yang punya akhlak yang yang baik. Insya-Allah. Wallahu a'lam setakat itu dulu uh, tazkirah kita pada malam ini aku lu kauli hada wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.